Saya bertanya dengan diri saya dah, tuan-tuan. Tuan-tuan tak rindu ke dengan Nabi? Saya nak tanya diri saya dan tuan-tuan. Tuan-tuan tak rindu ke dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Tuan-tuan tak rindu ke dengan orang yang akan tolong kita besok di akhirat? Tuan-tuan tak teringin ke nak jumpa orang yang akan bantu kita besok di padang mahsyar? Lalu jika tuan-tuan kata tuan-tuan rindu kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tuan-tuan kena bertanya, sejauh mana aku nak ikut cakap Nabi? Dan Nabi takkan jumpa orang yang tak mau ikut cakap dia. Dan Nabi takkan mau melihat akan umatnya yang mengingkari akan perkataannya. Kalau kita rindu nak jumpa Nabi, tuan-tuan, kalau kita rindu nak tengok wajah Nabi, maka kita ikutlah cakap Nabi, supaya kita dapat jadi ahli syurga. Sebab ahli syurga saja yang boleh tengok Nabi. Ahli syurga saja yang boleh menatap wajah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ahli neraka tak dapat, tuan-tuan. Kalau nak tengok wajah Nabi, Nabi kita. Tuan-tuan, masa kita pergi Madinah, kita lalu depan makam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita pun kata assalamualaikum ya Rasulullah. Kita tengok kubah hijau. Kita mula rasa, ya Rasulullah, kami rindu dengan kau. Pernah tak kita cakap dalam hati kita, ya Rasulullah, rupa engkau macam mana ya? Wajah engkau macam mana ya? Cantik engkau yang digambarkan dalam kitab Syama'il Muhammadin Muhammadiyah itu macam mana cantiknya? Kami tak pernah tengok, ya Allah. Boleh tak bagi kami tengok walaupun sekali je?